Tun Dr. Mahathir Mohamad berpendapat kerajaan mempunyai kuasa yang cukup untuk menangani penularan COVID-19 tanpa perlu mengisytiharkan darurat. Bekas Perdana Menteri itu berkata ia berikutan rakyat di negara ini patuh kepada arahan kerajaan yang membabitkan sekatan pergerakan. Beliau berkata semua pihak juga tidak tahu setakat mana pengisytiharan darurat ini boleh mengikat rakyat daripada bergerak. Katanya keadaan di negara ini berbeza dengan di Eropah dan Amerika Syarikat yang segala arahan atau sekatan yang diumumkan kerajaan mendapat tentangan daripada rakyatnya. Yang bermakna kita tak boleh buat apa-apa pun, tak boleh bercakap pun, tak boleh tegur pun, ataupun dia terhad kepada tidak ada persidangan parlimen. Sebaliknya semua undang-undang akan dibuat melalui dekri. Tetapi kita belum tahu setakat mana yang darurat ini menyekat kita daripada bergerak. Sebenarnya di waktu ini tanpa darurat, kerajaan mempunyai cukup kuasa untuk menangani masalah COVID-19.